saya Razi Rosli. Nama saya Safiga. Uh, 3D kitchen cabinet ni direkomend oleh kakak saya sebab dia pun rumah dia buat dengan 3D kitchen cabinet juga. Betul lah. Package yang kami ambil adalah package kitchen. Yang meyakinkan saya untuk buat dengan 3D kitchen cabinet tu bila hasil saya tengok diorang dah siap buat lah dekat rumah kakak saya. Jadi saya pun berminat lah nak panggil diorang juga kat sini. Okay, kami sangat berpuas hati sebab kami tak expect hasil dia sangat cantik. Jadi apa yang kami bincangkan dengan wakil 3D kitchen cabinet, dia dapat laksanakan dan hasilnya sangat memuaskan lah. Overall servis bila wakil 3D kitchen cabinet datang sini daripada dekat rumah dengan dekat office dia, overall servis dia saya boleh cakap saya sangat puas hati lah. Of course, kalau orang tanya kami kat mana nak dapatkan khidmat kitchen cabinet yang terbaik, of course saya akan recommendkan 3D kitchen cabinet. Sangat puas hati. �3D kitchen cabinet, making living better.